KPM. Assalamualaikum. Hello, anda sedang menonton Didik TV KPM. Hari ini bersama saya, Syafiqah Farahin Razali, host anda untuk satu jam ini. Kita akan belajar satu subjek yang menarik, sangat-sangat menarik. Kalau tengok kat meja ni, memang banyak hiasan dan juga kad-kad di situ. Tapi sebelum itu, saya nak mengingatkan anda semua untuk sentiasa amalkan SOP yang ditetapkan oleh kerajaan kita. Pakailah pelitup muka bila keluar dari rumah, kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan pakailah hand sanitizer. Kalau ada sinki dan air tu, basuhlah tangan dengan sabun. Okey? Alright. Sebelum kita mulakan apa-apa, mestilah kita nak introduce dulu guru kita yang akan mengajar subjek kita. Nak tahu apa? Kita tengok dulu profil guru. Itu dia Cikgu Nick Syuhada Abdul Malik yang akan mengajar kita pendidikan seni visual, kad untukmu. Nampak ada kad-kad kat sini kan? Dan teknik gurisan. Saya ingin menjemput Cikgu Nur Syuhada untuk bersama-sama kita. Cikgu Nur Syuhada, dipersilakan. Assalamualaikum Cikgu. Tapi di sini tulis happy birthday. Bukan pada Syafika? Bukan cikgu. Saya punya birthday lagi 2 bulan. Oh ya ke? Ya cikgu. Mungkin cikgu silap orang ke? Cikgu silap ke? Tapi kenapa cikgu bawa kad birthday cikgu? Okey. Sebenarnya Syafika, kad ni cikgu bawa sebab cikgu nak kaitkan dengan pelajaran kita pada hari ini. Tapi saya suka yang ni. Tulisan ni ditulis pecah kaca. Walaupun bukan hari ini hari jadi Syafiqah, cikgu bagi juga kad ni dekat Syafiqah. Oh, terima kasih cikgu. Saya tak pernah dapat kad sebesar ini. Jadi terima kasih banyak-banyak cikgu. Coraknya pun sangat cantik. Ya. Okey. Okey cikgu, sebelum kita mulakan subjek pada hari ini dan juga kita punya kelas pada hari ini, jom kita amalkan SOP dulu. Cikgu dipersilakan pakai hand sanitizer. Dan juga saya, sebab kita nak mengingatkan penonton untuk sentiasa amalkan SOP, jangan tinggal. Alright. Okey cikgu, jadi kita nak buat apa hari ini? Tajuk kita. Hari ini kan Syafiqah, kita akan belajar. Kita akan belajar buat kad. Tajuk kita pada hari ini ialah kad untukmu. Sebab itulah cikgu bawa kad ni bagi Syafiqah ni. Kalau saya bawa lari cepat-cepat boleh? Boleh. Saya letak sini Syafiqah, cikgu terangkan dulu SP standard pembelajaran kita pada hari ini ya. Boleh cikgu, silakan. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah SP 1.14. Kita akan belajar tentang bahasa seni visual. Bahasa seni visual. Apa yang ada? Cuba buka kad ni. Okey cikgu. Bahasanya. Apa unsur-unsur dia? Unsur garisannya. Rupanya. Dan saya nampak ada macam corak kat sini cikgu. Semua yang kita akan belajar ni hari ini nantilah. Dan SP kedua kita akan belajar ya, murid-murid yang di rumah, kita akan belajar teknik mengguris. Gurisan kita akan belajar, cara nak mengguris, alat-alat gurisan tu yang kita nak gunakan nanti, Syafiqah. Okey cikgu. Alat-alat tu kita akan tahu kemudian ya. Kemudian nanti. Cuma rasa-rasa Syafiqah, apa bahan utama? Bahan utama dekat kad ni nanti. Bahan utama pada kad yang kita dah buat ke atau akan buat? Akan buat nanti. Akan buat. Kita nak bagi tahu murid-murid ni.
Semua dia nak sediakan ni. Apa bahan dia ni? Alright, cikgu. Seperti yang di depan saya, saya nampak ada crayon dan mungkin apa ni nama dia? Lidi untuk gigi. Okey, hari ni murid-murid boleh ambil oil pastel, kertas lukisan. Okey, boleh sedia duduk depan TV. Kita akan buat sama-sama aktiviti mengguris hari ini. Okey, kita akan belajar. Kita akan belajar sampai ke akhir nanti. Okey. Cikgu boleh terangkan sikit tak? Mungkin kemudiannya cikgu akan terangkan teknik gurisan tu apa. Tapi kadang-kadang bila kita dengar gurisan, adakah dia sesuatu yang berkaitan dengan guris? Kita mengguris. Ya, betul. Patutlah kita perlu pakai sesuatu yang tajam, cikgu. Kalau teknik gurisan, tapi aktiviti dia gores. Okey cikgu. Ejaan tu beza tu. Faham cikgu. Terima kasih cikgu. Apa dimaksudkan dengan kontra pula cikgu? Okey, kontra. Kontra ni lebih kepada warna, warna-warna kontra. Kontra ni sebenarnya percanggahan. Maksudnya bila kita warna tu terus nampak kontra ataupun kita nampak bunga, lepas tu satu tu kereta. Kontra lah situ. Maksudnya tak semestinya tak sesuai, tapi dia nampak striking ya cikgu. Warna-warna kontra macam meja ni. Warna-warna kontra lah ni. Okey, garisan yang macam mana yang cikgu maksudkan? Okey, garisan. Garisan okey macam dalam kad tu. Okey cikgu. Garisan tebal. Okey, cuba kita tunjuk buka lagi sekali. Ada garisan tebal. Tebal garisan sini. Nipis. Garisan kan inilah gurisan ni. Inilah gurisan. Inilah teknik gurisan kalau kita dapat rasa. Inilah dia gunakan oil pastel. Dia kena kertas macam ni ke cikgu? Ya, dia kena kertas lukisan. Lepas ni kita akan belajarlah lepas ni. Barulah murid-murid yang di rumah tu tahu macam mana teknik nak membuat gurisan ni. Nampak macam hitam je kan? Macam mana boleh ada warna ni? Itulah. Cantik sangat cikgu sebab warna dia keluar. Sebab tu kita nak pakai warna-warna yang terang. Terang cikgu. Alright cikgu. Jadi untuk sambung pengajaran kita pada hari ini, jom kita berehat dulu sebelum kita mulakan aktiviti. Jumpa anda selepas ini. Kembali di Didik TV KPM bersama saya dan juga Cikgu Shu untuk mengajar kita pendidikan seni visual kad untukmu bagi teknik gurisan. Okey, tadi Cikgu Shu dah terangkan bagaimana kita perlu tahu tentang teknik gurisan dalam seni. Jadi sekarang mungkin Cikgu nak terangkan dulu macam mana kita nak mulakan, mungkin dari segi alat. Okey, terima kasih Syafiqah. Okey, Cikgu akan terangkan dulu apa yang dimasukkan dengan teknik gurisan. Okey. Teknik gurisan ni ialah menggores di atas permukaan. Okey, menggores menggunakan objek yang tajam atau keras. Yang tajam atau keras di atas permukaan untuk menghasilkan gambar. Itu dari segi definisilah. Okey, bila kita dah buat nanti kita tahulah. Okey, apa alatan dia, Syafiqah? Apa dia, cikgu? Alatan dia ni cikgu akan perkenalkan. Hari ini kita akan perkenalkan 5 alatan. Okey, 5 alat objek yang kita boleh gunakan untuk mengguris. Okey, menarik aktiviti gurisan ni. Okey, yang pertama ialah klip kertas. Okey, klip kertas kalau dapat tengok kamera boleh zoom. Okey, jika kita guna klip kertas, dia ada bahagian tajam ni kan? Dan juga tumpul. Okey. Cikgu cantik klip kertas cikgu. Ya, dua-dua boleh kita guna. Okey, ini ialah hasil dia. Dia akan menghasilkan gurisan ataupun garisan yang halus. Halus. Okey, kita tengok lagi bawah. Lidi atau pencukir gigi. Okey. Kalau lidi sate kan, kita cikgu boleh juga guna. Tapi untuk tahap satu ni cikgu tak galakkan sebab
dia kita takut di luar kawalan murid-murid kan. Kalau ini kecil, tangan dia orang kecil, jadi senang. Okey, kita boleh tengok hasil gurisan dia juga. Dia menghasilkan garisan yang halus. Cikgu nampak? Nampak cikgu. Dan juga pensel pun boleh ya, pensel. Okey, rasa-rasa bahagian bawah ke bahagian atas kita nak guna ni pensel? Saya rasa ini sebab ni? Dia punya kehalusan tu guna depan cikgu, yang bawah dia. Betul cikgu? Bukan Syafiqah. Bukan. Kita akan pakai bahagian belakang dia ni. Okay. Sebab kalau kita pakai mata dia ni, dia tak dapatlah nak guris oil pastel ni. Okay. Cikgu, saya tengok karya cikgu yang kedua cantik sangat. Cikgu buat sendiri ke cikgu? Cikgu buat lah ni. Semua cikgu buat? Contoh untuk murid-murid. Okay. Okey, kalau kita nampak ini dua objek objek tajam kan? Ini ialah objek yang tumpul. Okey. Objek tumpul dapat menghasilkan inilah dia dapat menghasilkan garisan yang agak tebal. Kalau tumpul. Okey, tengok sini lagi. Batang aiskrim. Okey, batang aiskrim pun objek yang tumpul dan kita tengok hasil dia. Sangat menarik kan hasil dia? Naik dia punya corak tu. Corak tu naik. Menyerlah. Okey. Ada macam bentuk batang aiskrim juga kan? Ya. Okey. Ini yang terakhir ialah pembaris. Pembaris ni memang semualah murid-murid memang selalulah guna sebab semua murid ada pembaris. Ya betul cikgu. Tapi uniknya saya nampak kan cikgu, dia pembaris tu adalah bentuk dia petak tapi corak dia sangat lengkung macam tu. Sebab dia ada tajam di sini. Kita akan gunakan bahagian sini. Oh, kat hujung dia cikgu. Dan memang kita selalu cikgu akan minta murid pun guna pembaris sebab selamat dan senang nak pegang. Tapi dan kita tengok hasil pembaris. Sangat cantik kan kalau corak guna pembaris ni. Cikgu boleh bagi contoh lain tak yang kita boleh guna selain yang ada kat sini? Contoh lain. Okey, contoh lain kita boleh pakai gunting, garfu, tapi untuk murid tahap satu ni kita tak galakkan. Cikgu tak galakkanlah. Kalau dah sekolah menengah ataupun tahap dua mungkin boleh. Cikgu. Alright. Okey, sekarang ni cikgu nak mula dah ni. Nak mula buat cikgu teknik gurisan ni. Okey. Tapi kita nak terangkan dulu sebenarnya gurisan ni ada kerata rentas dia. Okey, ada lapisan dia. Okey, dia ada tiga lapisan. Tiga. Lapisan pertama, okey cikgu gerak sikit. Okey. Lapisan pertama ialah kertas lukisan. Okey, kertas lukisan. Lapisan kedua, warna. Okey, cuba tengok sana. Okey. Kamera boleh tunjuk warna sana. Okey, warna inilah contoh. Cikgu bagi empat contoh. Kita boleh nampak ya, dia diwarna menyerong. Petak-petak ni mozaik lah kita panggil. Okey, lepas tu menegak dan juga beralun. Okey. Semua ni murid-murid kalau kita nak buat teknik gurisan ni, kita akan warna nilah atas kertas lukisan kan. Okey. Jadi bebas. Kita boleh buat macam itulah. Warna panas, warna sejuk. Warna kontranya. Atas sebelah kanan tu warna panas ke cikgu? Ya, betul. Yang mana nampak panas. Dia rasa macam panas kan? Ya, betul cikgu. Jadi tapi yang mozaik ni dia agak bercampur cikgu. Ini bercampur. Ada warna-warna yang terang. Okey, jadi ikut pelajar nak yang mana. Okey, dan lapisan ketiga, kita akan warnakan warna hitam atas lapisan kedua. Okey, inilah yang cikgu nak kita nak start buatlah ni. Cikgu boleh pindah. Cikgu jom. Cikgu pindah sini ya. Okey. Ini kertas lukisan. Okey, sekarang Syafiqah boleh buat cepat sekali. Boleh? Okey, saya ambil kertas saya. Ambil kertas. Okey. Banyak alatan yang perlu cikgu. Okey, sekarang mula-mula kita akan buat guna oil pastel je lah dulu. Okey. Okey, macam ni kan. Cikgu akan buat dia menyerong lah. Okey. Okey, menyerong. Okay. Saya pilih colour sebab cikgu pilih colour panas. Saya pilih colour sejuk boleh cikgu? Boleh. Okey. Boleh. Warna apa-apa saja. Okey. So, kita akan garis dulu macam ni. Cikgu nak buat menyerong. Syafiqah buat macam mana? Saya akan buat mozaik cikgu. Mozaik. Nak bagi cabaran sikit. Okey. Okey, kuning. Okey, tengok ya. Okey, lepas tu bila kita dah buat macam ni, kita akan warnakan dengan rata. Warnakan dengan rata. Yes. Warna rata. Cikgu, saya dah kat belakang ya cikgu. Okey. Takut cikgu tak nampak saya. Okey, warna rata penuh ni. Okey. Okey. Warna rata. Dia kalau buat teknik gurisan ni,
atau kotor sikitlah tangan kita. Okey. Tapi jangan risau. Cikgu ada bawa tisu basah tu. Oh, inilah gunanya baby wipes eh, cikgu? Ha. Okay. Bukan sahaja untuk baby tapi untuk buat yang ini. Okey, warna dengan rata macam ni. Okey, tengok ya. Murid di rumah boleh sama-sama buat. Ikut cikgu buat ni. Okey, warna macam ni sampai habis. Okay. Sampai habis. Yes, sampai okay, habis. Capika boleh buat. Cikgu okay. Nak tunjuk. Alright. Cikgu sorry nak tanya warna hijau adakah ia warna panas? Sejuk. Sejuk eh cikgu. Okey. Okey, cikgu ada contoh yang dah siap ni. Okey. Cikgu ada contoh. Inilah lapisan kedua. Okey, ni cikgu buat lapisan kedua. Okey, ni contoh cikgu yang dah siap. Oh, yang dah siap. Okey. Selepas lapisan kedua ni, murid-murid akan buat lapisan ketiga. Lapisan ketiga tadi itulah Cepika. Cikgu cakap mesti warna hitam. Mesti warna hitam. Yeah. Dan lepas buat lapisan kedua, kita masuk lapisan ketiga iaitu warna hitam. Hitam tu terus atas. Ya. Yeah. Dia tidak akan bercampur ni. Dia tak akan bercampur. Sebab dia warna minyak. Oh, yang warna minyak di atas sekali ya, cikgu? Yes. Okey. Okey, macam ni kan? Cikgu saya punya gurisan tak menjadi sangat. Agak agak macam ni. Oh, okey, boleh pekat sikit. Boleh pekat sikit, kena pekat lagi ya. Yeah. Okey, saya pekatkan. Okey. Ini macam ni eh. Okey, cikgu tunjuk. Sekarang ni cikgu ada lapisan ketiga. Ini contoh yang dah siap. Okay, sebabnya cikgu nak ajar mengguris dah ni. Okey, ni yang dah siap. Cikgu, kalau warna hitam ni kan cikgu, boleh tak kita guna warna lain? Bagus soalan ni. Okey, kita boleh guna warna yang gelap. Warna gelap? Ya, warna gelap macam biru. Oh. Tapi hitam yang paling sesuai. Tapi kalau kita punya yang ni dah biru, tak boleh guna biru yang sama lah. Tak boleh. Okey, okey. Faham cikgu? Okey. Siap dah ke? Dah siap cikgu. Okay. Sorry, saya memang selalu slow sikit. Okey, Syafika buat. Cikgu terangkan dulu ya. Okey, cikgu. Okey, dekat murid-murid kita ni. Okey, sekarang bila lapisan ketiga dah siap, kita akan mula mengguris. Mengguris itulah yang cikgu cakap. Guna 5 alat tadi. Okey, mengguris guna 5 alat cikgu. Tadi. Okey, contoh. Cikgu ambil sini. Cikgu gunakan lidi. Lidi. Okey. Jadi saya boleh pilih antara lidi dan juga... Apa-apa saja yang 5 tadi. Okey, saya akan gunakan... Kita akan mula mengembangkan idea lah. Inilah dinamakan mengguris. Okey, cikgu buat dulu. Cikgu. Saya pun buat juga ya, cikgu. Okey, sama-sama kita buat ya. Corak tak kisah, corak apa cikgu? Tak kisah. Kita akan membentuk kad kan? Kad apa Syafika nak buat? Saya buat kad raya lah cikgu. Okey, cikgu raya akan membuat lakaran dulu. Sebab tu cikgu gunakan ni. Apa ni? Cikgu buat corak apa tu cikgu? Cikgu nak buat kek. Okay. Cikgu nak buat selamat hari jadi. Okey, mula-mula kita akan buat outline dulu. Outline ni garisan luar. Garisan luar ya, cikgu? Yes, garisan luar. Okay. Outline tu perlu ke cikgu? Perlu. Perlu eh? Okey, supaya kita punya hasil nampak. Okey, nampak cantik. Okey, tengok ya. Ini dah buat outline luar. Lepas tu kita akan guris bahagian dalam dia. Guris bahagian dalam. Yes. Guris bahagian dalam. Pembaris tu cikgu. Ya, cikgu guna pembaris supaya murid-murid di rumah boleh ikut cikgu buat ni. Okey, kita akan guris sampai keluarkan warna yang lapisan kedua. Mengeluarkan warna lapisan kedua. Okey. Okey cikgu. Cuba tengok dah mengguris ke Syafika? Saya masih buat mengguris. Okey, boleh boleh. Betul ke sini cikgu? Okey, jadi sangat. Jadilah juga tu. Okey. Okey. Okey, macam ni murid-murid di rumah boleh follow cikgu, ikut cikgu buat. Okey. Lepas ni baru kita akan kemaskan dia, kita akan serlahkan dia. Pesan dia tu. Okey, macam ni. Cikgu, saya nak tanya soalan. Untuk lapisan kedua tu boleh tak kita guna satu warna aje? Lapisan kedua. Okey, boleh? Boleh. Dia terpulang kepada apa gambar yang kita nak buat. Okey.
boleh juga kalau kita nak guna satu warna kuning dan hitam kan. Kita lakar gambar kucing. Betul sebab dia guna dua warna je. Kalau guna lebih, kena lebih warna, maksudnya kita nak warnakan hidung dia warna coklat ke? Kita letaklah warna tu. Warna yang kita nak warna apa. Kena letak tempat yang betul. Jadi kena ada seni melukis tu jugalah, Cikgu. Itulah dia dinamakan pengembangan idea. Kita nak kembangkan idea kita tu. Dah siap ke? Dah siap, Cikgu. Macam ni. Okey, Cikgu ada contoh dah ni. Cikgu dah siapkan. Okey, Cikgu. Contoh Cikgu. Teknik gurisan Cikgu ni. Saya rasa saya ada salah guris. Boleh ke betulkan, Cikgu? Okey, soalan yang bagus juga. Syafiqah ni pandai tanya soalan. Okey, kalau kita tersilap guris, tips dia, ambil warna hitam balik. Ambil warna hitam balik. Ambil warna hitam balik. Okey, Cikgu tunjuk ya. Alright. Kalau ada tersalah, ambil warna hitam, warna balik. Warna balik warna situ. Warna yang tak salah. Yes, dekat bahagian yang tersalah tu. Warna balik. Macam pemadam ya, Cikgu. Tapi cuma banyak lapisan kat situ. Itulah lapisan lapisan ketiga saya warna hitam cuba. Ni. Okey, Cikgu. Ini contoh Cikgu punya kad yang dah siap. Inilah gurisan Cikgu yang dah siap ni. Cantik tak? Cantiknya, Cikgu. Selamat hari jadi. Cikgu, lukis dulu bentuk S. Baru itulah yang Cikgu. Itulah yang Cikgu maksudkan tadi, garisan luar. Inilah gurisan dia. Tengok Syafiqah punya. Saya macam segan nak tunjuk. Tapi bolehlah kan? Penonton kita saya sangka tunjuk. Tidak menjadi sangatlah. Itulah teknik gurisan. Murid yang di rumah boleh terus buat. Sebab lepas ni kita nak buat kad ni. Cikgu? Kita nak buat kad, nak membentuk kad dari gurisan kita ni. Cikgu. So sebelum kita membuat kad, sebelum kita belajar lebih lanjut tentang teknik gurisan, jom kita berehat dulu. Didik TV KPM, jumpa anda nanti. KPM bersama Cikgu Nur Syuhada ataupun lebih dikenali dengan nama manja Cikgu Shu. Dan hari ini kita masih belajar tentang pendidikan seni visual, kad untukmu teknik gurisan. Dan sementara tadi Cikgu, kita dah belajar macam mana nak buat gurisan ini kan. Pertama perlukan kertas A4 dan lapisan kertas kedua. Kertas lukisan Cikgu, maaf. Kertas lukisan tak kiralah saiz yang mana. Dan kita perlukan lapisan kedua, sejuk ataupun warna sejuk ataupun warna panas dan juga lapisan ketiga. Kalau nak warna hitam, tak nak warna hitam, asalkan warna dia gelap. Betul. Cikgu, boleh teruskan pembelajaran kita? Kita ada video ni, Syafiqah. Kita ada video, jadi kita tengok video ni dulu. Jom. Di rumah dia membuat lapisan kedua. Nampak lapisan kedua yang kita buat tadilah. Betul, sepekat menegak tu. Dan menyerong tadi. Dia lukis warna. Ini ialah aktiviti mewarna lapisan ketiga. Kalau murid-murid tadi yang tak sempat buat boleh buat. Ini mewarna lapisan ketiga. Yang ini pula. Inilah aktiviti mengguris. Dia gores. Dia kembangkan idea dengan menggores. Menggunakan pembaris. Guna pembaris lah paling selamat. Itu hasil dia. Cantik. Cantik kan keluar warna-warna dia tu. Warna dia cantik. Yang ini nipis garisan dia kan? Cikgu. Sebab dia kurang gores. Dia kurang gores. Dia guna gigi punya kemahiran ni gurisan ni sebenarnya
membantu motor halus kanak-kanak. Motor halus ni apa? Motor halus ni tangan kita ni lah pergerakan. Sebab tu kanak-kanak kalau buat ni, dia dapat membina otot. Otot jari dia. Maksudnya baguslah untuk kita praktikan selalu. Selain membuat lukisan hasil yang cantik, kita boleh praktis motor skill tangan. Ya, sebab kita akan warna-warna kan. Ya, cikgu. Sampai penatlah. Betul, lenguh juga tu kan. Tapi ada baiknya. Ada baik dia. Okey. Okey, cikgu. Okay. Sekarang kita nak buat apa? Okey, jadi sekarang ni hasil daripada kita guris tadi ni, kita akan membentuk kad. Jadi murid-murid yang di rumah, mari kita sama-sama buat macam mana nak bentuk kad ni. Cara nak bentuk kad ni senang saja. Mula-mula murid-murid perlukan kertas keras. Kertas keras. Ada tiga warna ni kertas keras, Syafiqah. Ada warna kuning, ada warna ungu dan juga warna hitam. Nak guna yang mana satu? Boleh. Saya akan guna sebab dia kena keras ya cikgu. Ya, yang kalau keras tiga warna tak boleh cikgu. Boleh. Boleh. Okey, kalau tak ada kertas keras macam ni, kita boleh guna kertas lukisan, kita boleh guna manila card. Manila card. Okey. Ataupun kotak. Jadi ada kekerasan sikit. Kotak macam kita nak buang dah kan? Ya, cikgu. Kita boleh kitar semula. Saya pilih warna kuning. Okey, sekarang macam ni Ini kita ambil kita buat kad. Boleh nampak kalau boleh nampak kad dekat depan ni. Ya, cikgu. Ini adalah contoh-contoh kad yang akan kita buat. Okay. Sebab tajuk kita hari ini kad untukmu. Kad untukmu menggunakan teknik gurisan. Jadi kita akan membentuk kad lah. Mula-mula murid di rumah boleh sama-sama ikut cikgu. Mula-mula kita akan lipat dulu. Lipat Syafiqa. Alright. Sebab tadi cikgu dah buat untuk saya, saya akan buat kad untuk cikgu lah. Boleh. Tapi maaflah cikgu tak cantik sangat. Dah nampak dah hasil dia. Tak apa, kita boleh buat lagi, berlatih lagi, praktis. Cikgu. Mula-mula kita akan lipat dia macam ni. Alright. Ini kita bahagian cover dia lah. Kulit kad. Lepas tu kita akan ambil kertas yang nipis. Sama ada nak kertas putih boleh, tapi sini kita ada berwarna. Betul. Ambil lah. Nak yang warna apa? Kena kontra lagi baik ya, cikgu. Bagus. Lagi bagus kontra. Cikgu rasa cikgu nak warna orange. Orange, Saya warna biru. Kita lipat juga macam ni. Kita lipat juga macam ni. Alright. Dan kita akan tampal gam di bahagian tulang ni sahaja. Tulang. Sini ada gam, sana gam Syafiqah ada sana. Cikgu ada gam sini. Kita guna gam biasa je, PVC gam. PVC yang ni yang tu stick gam tu gam kering. Cikgu, betul. Di tulang dia ni, ni yang bahagian boleh buka kan? Murid selalu tersalah ni. Ni bahagian boleh buka. Ni. Yang belakang dia yang terlipat. Letak sikit je. Jangan kat sini ya. Ini ialah bahagian tulangnya. So kita akan letak gam di situ. Cikgu laju. Cikgu dah selalu buat. Saya rasa sampai habis program saya tak habis lagi. Lepas tu, boleh masukkan dalam ni. Pelan-pelan masukkan. Yang dalam dengan luar kena sama besar ke cikgu? Ya. So saya dah masukkan. Tulang dia dah kat situ. Dan tekan sikit cikgu. Bagi dia lekat. Betul. Yang nipis di dalam. Nipis di dalam. Tujuan kita terkejut sikit tadi. Tujuan dia apa? Tujuan kertas yang dalam ni? Tujuan dia ialah kita nak tulislah dalam nilai. Inilah nota dia. Nanti kepada siapa, daripada siapa, ucapan. Kan kita buat kad ucapan. Kad, macam ni. Macam ni kan? Jadi, lepas kita dah bentuk macam ni, barulah kita ambil yang tadi gurisan ni. Kita akan buat dekat sini, depan. Dekat depan, Yes. Kalau macam ni, kalau kita tampal je macam ni, dia sangat biasa. Bila kita buat kad macam ni, kita kena kembangkan lagi idea kita. Mana nak kembangkan tu? Macam mana tu cikgu? Macam ni biasa kan? Cikgu akan gunting ni. Cikgu akan gunting ni. Supaya dia nampak ikut lain sikit.
okey. Jadi saya pun tak pasti saya nak gunting yang mana, cikgu. Sebab tak siap lagi. Tak siap lagi. Okey, tak apa. Syafiqah boleh teruslah. Okey, saya try je. Boleh. Nampak color ni. Cikgu, saya nak tanya, selain daripada art card ni, apa bahan lain yang kita sesuai untuk guna untuk membentuk card? Membentuk card? Tadi macam tadilah yang cikgu cakap. Kertas lukisan. Kertas lukisan. Okey, cikgu. Alright. Kotak. Kotak yang tak terpakai lah kan. Jangan kita ambil kotak ayah kita ke mak kita punya kan, cikgu. Dengan kebenaran lah. Okey, cikgu tunjuk Syafiqah. Ya, macam mana nak kita nak nampakkan kad kita ni lain sikit. Okey, jangan kita buat biasa sangat kan? Mestilah lain sikit. Jadi untuk adik-adik di luar sana, bila menggunakan gunting, pastikan berhati-hati dan diawasi oleh orang yang lebih dewasa. Betul. Jadi cikgu potong yang dekat lilin tu lah. Supaya dia nampak lain sikit situ. Betul. Kalau tak hitam je kat belakang tu cikgu. Ya. Macam tu. Dan mungkin cikgu boleh terangkan sedikit juga apa yang kita nak buat selepas dah gunting. Okey. Lepas gunting macam ni. Okey, nampak ya. Okay. Cikgu dah gunting macam ni kan? Alright. Nampak timbul kan? Ya, cikgu. Nampak menariklah. Nampak 3D. Yes. Ya, tiga dimensi dah. Okey, baru kita tampal sini. Baru kita tampal atas ni. Okey. Bila kita nampak macam ni, macam biasa sangat kan? Ya, cikgu. Okey, cikgu buat dia luar biasa sikit. Luar biasa ya, cikgu? Cikgu tambah lagi. Cikgu ambil kertas kuning. Okey. Saya pun ikutlah cikgu ya. Boleh. Saya ikut ambil yang oranye. Cikgu nak sengit sikit macam ni. Cikgu buat macam ni sikit. Alright. Cikgu tampal saja atas ni. Okey. Cikgu tampal saja macam ni. Okey, cikgu. Okey. Jadi dia ada color banyak sikit dan nampak betul. Ya. Ada apa orang kata 3D. Betul. Cikgu saya nak tanya sebab cikgu saya tengok kad cikgu yang cantik ni, cikgu buat gurisan di luar. Kalau saya nak buat kat dalam boleh cikgu? Boleh. Boleh macam cikgu tu cikgu buat di dalam kan? Cumanya kalau kita buat di dalam mungkin dia akan comot sikitlah. Sebab dia melekat pastel tu. Sini. Jadi cikgu cadangkan kalau macam tu kita boleh guna kertas putih ke cikgu untuk yang side sini? Betul soalan tu. Okey, kita pakai yang berwarna. Macam ni kan? Jadi adalah sikit kesan di sini. Tapi tak adalah ketara sangat. Ya, tak ketara sangat. Tak ketara sangat. Okey, cikgu. Okey, macam ni ha. Contohnya macam ni. Kan dia adalah warna sikit. Ya, cikgu. Baru ada warna nampak sikit. Lawa. Kan? Kelainan sikit pada kad. Okey, kelainan pada kad ni. Okey, murid-murid di rumah boleh tengok. Timbul sikit kan kad cikgu. Ya. Yeah. Okey, cikgu ada lagi contoh kad. Banyak lagi cikgu. Cikgu dah buat dah. Cantik cikgu. Contoh kad. Tengok. Murid-murid di rumah. Banyak warna kat atas tu cikgu. Ya. Kalau kad birthday macam ni, kenalah yang ceria. Ya, cikgu. Kalau kita buat salah dekat mak kita, kita boleh bagi kad juga. Betul. Tulis sorry. Sejuk hati dia. Kita letak warna-warna sejuk. Sorry, gurih, sorry. Okey. Selain daripada itu, ya, macam mana kita nak ceriakan lagi kad ni? Okey, cikgu. Cikgu, sorry. Saya perasan di permukaan yang kad cikgu yang lagi satu tu, dia ada banyak corak kat situ. Cikgu gunakan alat apa? Okey. Soalan bagus juga ni. Okey. Okey, ini cikgu gunakan batang aiskrim. Okey, batang aiskrim yang di bawah. Boleh nampak. Ini cikgu guna batang aiskrim. Okey. Okey, lepas tu yang ini cikgu guna pembaris. Pembaris. Tebal juga ya tu cikgu. Cikgu ulang banyak kali. Ulang banyak kali. Tak koyak ya? Tak koyak. Lepas tu ini luar dia, luar garisan ni cikgu guna klip kertas. Klip kertas tadi kan yang tajam. Kita buat macam itulah. Nampak? Cikgu klip kertas klip tak kertas. Boleh nak tahu sebenarnya. Iya ke? Macam-macam ketebalan ada. Boleh buat ya? Okey. Okey. Cara selain daripada itu, kita nak ceriakan kad ni lagi. Ya, cikgu. Okey, cuba tengok dalam bekas dia tu. Dalam bekas yang ini. Ini saya punya kegemaran. Sebab saya pun suka. Ya, suka tambah-tambah kat phone selalunya. Okey, kita boleh tambah benda-benda macam ni. Betul? Okey. Okey, cikgu. Okey, cikgu tambahlah supaya nampak cantik. Okey, cikgu. Kad ni. Biasa murid-murid, budak-budak dia sukalah benda-benda macam ni. Betul?
tambah supaya lebih menarik. Lebih menarik ya, cikgu. Nah, buat kat satu lah. Cikgu buat yang ni, cikgu buat yang ni. Okey. Alright. Jadi saya akan tampal lah. Oh, cikgu nak saya buat yang ini ya? Ya. Okey, kalau tak cantik pun tak apa ya, cikgu? Tak apa. Alright. Dalam seni ni tak ada salah-salah. Iya. Ikut kreativiti masing-masing ya. Kita tak boleh menilai hasil seni dia salah ataupun tak cantik, tak boleh. Betul. Yeah. Kita kena tengok dari segi subjektif. Ya, sebab itu memang kreativiti dia. Ya, betul cikgu, saya setuju. Sebab kadang-kadang murid ni bila dia dipuji dengan hasil kerja dia lagi nak kreatif. Okey. Contoh macam ni kan? Alright. Nampak. Alamak, cikgu punya cantik. Ya. Yeah. Macam ada renda-renda kat situ. Nampak? Cantik kan? Cantik cikgu. Nampak simple tapi cantik. Dia ada macam spark, ada macam sesuatu yang menarik kat situ. Yang menimbulkan. Ya. Saya pula saya letak di alamat tak melekat. Yang dekat hitam susah lekat sikit. Okey. Boleh saya tunjuk. Macam lah tengok. Okey. Jadi okey, nampak. Alright. Okey. Okay. Boleh juga kita guna stiker yang ada banyak jual kan stiker macam ni. Cikgu, selain manik, selain stiker, apa lagi yang cikgu suka selalu guna kat rumah? Kalau cikgu tak beli yang stiker-stiker dah siap ni. Cikgu buat sendiri. Guna kertas-kertas warna-warni ni. Oh, jadi kita gunting-gunting ikut bentuk dan kita tampal lah. Ya. Okey. Alright, cikgu. Okey. Jadi sekarang ni cikgu, okey. Siap dah kat cikgu ni. Ya, ada bintang-bintang. Macam 5-star pula. Kad 5-star. Senang je buat kad kan. Jadi lepas ni tak payah beli kad dah. Ya, betul. Bagi je. Kita buat sendiri. Betul, cikgu. Boleh bagi dekat kawan-kawan. Hari guru. Hari guru. Ya, hari guru cikgu selalu dapat kad. Okey. Sebab murid kan cikgu ajar buat kad. Betul. Jadi diorang buat kad bagi kat cikgu balik. Oh, dia bagi kad yang cikgu ajar tadi nak buat eh. Jadi cikgu pun ni yang saya ajar. Jadi kita rasa seronoklah. Oh, betul, rupanya cikgu. Apa yang kita ajar tu mereka dapat. Mereka dapat dan hasil aplikasikan sendiri. Betul, Syafika. Okey cikgu, baiklah sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, jom kita berehat minum air dulu. Okey. Tekak kita pun dah kering ni. Ya, tekak agak kering. Okey. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali di Didik TV KPM. Anda masih bersama saya dan Cikgu Shu untuk pendidikan seni visual di Didik TV KPM. Dan untuk segmen terakhir kita ni, Cikgu, boleh tak saya minta sedikit rumusan yang kita dah belajar pada hari ini? Okey, Syafika. Okey, tadi kita dah belajar membentuk kad menggunakan teknik gurisan. Okey. Ada berapa alat tadi? Tadi alat sebenarnya banyak kan, Cikgu? Tapi yang kita guna ialah cungki gigi, penyepit kertas, pembaris. Lagi? Saya tak ingat, cikgu. Okey. Ada lima alat yang kita boleh guna untuk membuat gurisan. Pertama tadi, klip kertas. Okey, cungki gigi. Pembaris. Lepas tu batang aiskrim. Lagi satu pensel. Okey, ada belakang pensel. Okey, cikgu tanya lagi. Selain daripada alat dan objek tu, apa lagi? Apa yang kita perlukan? Apa yang kita boleh guna untuk mengguris? Gunting, cikgu. Ya, pandai. Ingat pun. Gunting dengan Yang saya ingat kotak je cikgu, garfu. Tapi bukan kotak, garfu. Garfu. Okey, lepas tu ada berapa lapisan tadi kita buat gurisan? Ada tiga. Ya, pandai. Tiga gurisan, tiga lapisan. Lapisan pertama,
Lapisan pertama ialah kertas. Ya. Lapisan kedua. Kedua, lapisan kedua. Sama ada sejuk ataupun warna panas. Lapisan kedua tu warnalah. Warna. Okey. Dan lapisan ketiga? Ketiga kita gunakan warna yang gelap sikit. Ya. Contoh warna hitam. Okey. Itulah teknik gurisan. Ya, cikgu. Lepas tu kita boleh mengguris. Okey, kita buat kad. Murid-murid di rumah ni mesti nak jawab kan? Ya. Kita buat kad. Kita guna kertas apa? Sebelum saya jawab, mungkin adik-adik boleh cuba meneka. Kertas apa kita guna? Apa kertas yang kita guna, cikgu? Kita guna tadi art card. Selain daripada itu, kita boleh guna? Kita boleh guna kertas kotak. Ya, betul. Ataupun manila card. Ya. Dan lagi juga satu? Kertas lukisan. Ya, pandai. Kalau murid macam ni senang cikgu ni sebab pandai. Okey. Cikgu, saya nak tanya sebenarnya kalau kita guna gunting kan, walaupun berbahaya, tapi itu adalah salah satu contoh kalau kita tak ada alat lain. Ya. Apakah corak yang terhasil? Okey. Sebenarnya gunting ni kita tengok pada mata gunting. Sama ada mata gunting tu tajam atau mata gunting tu tumpul. Kalau mata gunting tu tajam, dia akan menghasilkan garisan yang Halus. Ya, pandai lagi. Ya. Kalau dia kalau gunting tu tumpul, dia akan menghasilkan garisan yang agak tebal. Ya, pandai lagi. Okey. Itulah dia, kalau kita pakai gunting memang boleh. Memang cantik juga, tapi kalau murid tahap satu ni, cikgu tak galakkanlah. Okey, cikgu tanya lagi boleh? Boleh, cikgu. Okey. Tips. Takut ni. Tips cikgu. Apa tips yang cikgu bagi tadi? Ada satu tips. Yang saya ingat kalau kita, sebab saya ingat pemadam cikgu. Jadi bila kita salah guris, kita mesti warnakan hitam balik. Ya, betul. Cikgu. Betul. Pandai. Okey, kalau kita tersalah guris, kita boleh kita padam balik yang kita hitamkan balik bahagian yang tersalah. Lepas tu kita guris balik, cikgu. Okey. Cikgu, sebenarnya setelah dah belajar tentang teknik gurisan untuk pendidikan seni visual, apa sebenarnya kebaikan belajar selain untuk memberi hadiah kepada cikgu? Apa aplikasinya? Selain daripada tu, itulah yang cikgu cakap tadi. Ya. Apa ni? Lima benda. Tak. Ya Allah. Motor tangan. Halus. Motor halus. Dapat membina otot tangan kita. Sebab kita warna tu. Betul-betul warna. Ya, betul. Sampai sakit tangan. Bagus. Sebenarnya sakit tu memanglah lenguh kan. Tapi ada kebaikan dia. Dapat membina otot tangan. Kalau untuk murid-murid ni lah. Anak-anak kecil kan. Sebab tu kalau kat sekolah, cikgu selalu cakap, Salin. Jadi dia malas kan nak salin. Sebenarnya itulah kebaikan dia. Walaupun lenguh-lenguh tentu ada kebaikannya. Baik untuk perkembangan motor halus. Membina otot tangan kita ni. Cikgu. Okey, jadi cikgu boleh tak terangkan sedikit apa yang kita ada dekat sini? Okey, yang dekat depan ni menarik kan? Betul, teknik gurisan ni. Okey, nampak tu itu ada tulisan hot. Okey, tulisan hot. Kita boleh buat hiasan hot. Cantik kan? Ini murid saya yang buat. Memang dia pandai buat hot. Dia buat sendiri, cikgu? Tanpa tekak? Sangat-sangat cantik, cikgu. Okey, yang ini dia gunakan. Dia guna apa ni? Alat apa ni rasa-rasanya? Yang saya nampak di sini, dia gunakan teknik gurisan. Ya. Apa objek dia guna? Objek yang dia guna, okey. Cikgu, soalan yang sangat susah. Saya cuba. Okey, cikgu jawablah. Cikgu jawab. Dia guna batang aiskrim. Batang aiskrim. Tetapi, dia ni pandai tau. Dia guna batang aiskrim. Dia ambil pisau. Dia buat bentuk hot. Buat bentuk mata hot. Dekat batang aiskrim ni. Lepas tu dia guris. Dia ikut bentuknya tu. Cikgu, sangat itulah kreatif. Itulah hasil dia. Bukan sahaja cikgu kreatif, tapi cikgu melahirkan pelajar yang sangat kreatif. Itu memanglah tanggungjawab kami. Baiklah, cikgu. Kita dah sampai ke penghujung rancangan. Sekejap dia rasa, ya? Ya, sekejap. Dia sangat-sangat laju. Kad saya pun tak sempat siap. Cikgu, terima kasih. Cikgu Shnor Shahda kerana berada bersama kami. Untuk anda di luar sana, jangan lupa setia menonton kita. Jumpa anda lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye.
TV KPM.